Puan apa Susila. Apa cerita kau? Ya. Tanya Puan Susila dapat anak perempuan. Wow. Tapi, congratulations. Dia berlari keadaan. Kenapa? Songsang, normal tak? Dia boleh menari-nari bila keluar tu. Lah, saya ingat dia tengok keluar songsang ke, keluar ni apa semua kan. Rupanya menari macam ni. So kami terpaksa buat extra check up untuk anak puan sebab beranak keadaan pelik. Ah, gitu, beranak keadaan pelik. Boleh.